Free. Dia sudah cancel. Masih tidak pernah. Awan. Selamat hari kita nak minta Yana lah bagi tahu apa dia. Ha. Macam kau bagi tadi. Samalah reaksi suara. Okey, Yana silakan. Sebenarnya kuat sikitlah tak dengar. Sebenarnya nak bagi tahu semalam, tapi sebab hari ni nak datang sini dengan partner. So, I nak bagi tahu Yana pregnant. Nampak tak? Okay, sekarang ucapan. Double celebration. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Tak tahu nak cakap. Terima kasih kepada isteri saya, Liana, sebab buat kejutan ni. Memang saya tak tahu tengah bekerja tadi. So, sorry lambat. Tak apa. Terima kasih juga kepada kawan-kawan Era sebab datang birthday saya. Memang saya tak tahu dia buat kejutan macam ni. Dia cakap nak jumpa doktor lah macam-macam alasan dia. So, terima kasih banyak-banyak lah. Thank you buat Era sebab saya terpilih hari ni. Dalam ramai-ramai orang saya terpilih. So, not happy sebab rasa macam teruja sangat. Jatuh cinta lagi, mana lagi jatuh. Tak sangka lah sampai ke dia datang ke pembeli saya tahun ni lah.